Okey. Untuk daulah mu'iniyah. Mu'iniyah tu ahli-ahli penyelidikan di sebelah selatan telah membuktikan bahawasanya setinggi-tinggi dan sejauh-jauh riwayat yang telah diakui oleh bangsa Arab purbakala itu tidaklah melampaui daripada kurun-kurun yang ke-8 sebelum Isa dilahirkan. Bekas-bekas batu bersurat binaan-binaan lama itu terbahagi kepada dua zaman. Pertama, kerajaan Mu'iniyah dan kerajaan Sabaiyah. Setelah diperbandingkan, ternyata pula bahawa kerajaan Mu'iniyah itu terlebih tua daripada Sabaiyah. Ahli riwayat yang berkata bahawa Mu'iniyah lebih tua ialah Muller, Glazer dan Wickler dan ada juga yang lain. Mereka mengatakan bahawa perantaraan, jadi mereka pun berkata bahawa perantaraan kedua kerajaan itu tidak kurang daripada 500 tahun. Maksudnya tidak kurang lah antara dua, nak pergi kepada kerajaan itu. Yang menguatkan pendirian ini di zaman sekarang termasuk juga Martin Harman dan Edward Meyer. Harman mengakui memang dahulu Mu'iniyah ni daripada Sabaiyah. Tetapi kalau hanya melihat kepada bekas yang ada sekarang ini, masa keduanya bersamaan. Sesudah itu baru datang Himyar. Segala kerajaan-kerajaan itu telah pernah mencapai kemajuan. Sebab bahan-bahan untuk mencapai kemajuan boleh dikatakan cukup di dalam negeri mereka. Adakalanya lantaran subuh tanah atau lantaran terletak di tengah-tengah dari negeri-negeri yang tengah memperhubungkan perniagaan. Strabo seketika menerangkan keadaan negeri Yaman berkata, di tanah Arab sebelah selatan terdapat 4 keturunan, iaitu Mu'iniyah tempatnya dan ibu kotanya di Karna. Setelah itu Sabaiyah ibu kotanya Makrat. Setelah itu Katabiyah ibu kotanya Tamna. Setelah itu Hadramaut ibu kotanya Sabuah. Di bahagian lain beliau menerangkan bahawa kaum Mu'iniyah itu membawa perniagaannya ke negeri Baratta, yakni ibu kota Anbat. Baltius menerangkan bahawa Mu'iniyah itu tinggal di negeri yang subur. Banyak rimba belukannya. Ahli tarikh yang lain sebagai Dionysius dan Ptolemaeus ada juga menyebutkan tentang kerajaan Mu'iniyah itu. Halafi di abad ke-19 yang telah pernah berziarah ke tanah Arab iaitu ke negeri Juf sebelah utara telah mendapat beberapa suratan lama, banyaknya 303 kempingan. Di sana telah dapat dibuktikan bahawa di tempat baru-baru itu, di tempat batu-batu itu terdapat di sanalah dahulu kala pusat kerajaan Mu'iniyah itu. Nama-nama rajanya pun telah dapat dicari orang di dalam batu-batu bersurat itu. Yang telah dikenal dan dapat dicatat ialah 26 orang. Tiap-tiap raja itu mempunyai pula gelar kebesaran sendiri. Kebesaran sendiri-sendiri sebagai yang gagah, yang perkasa, Johan, pahlawan dan lain sebagainya. Menurut penyelidikan mula, keturunan raja-raja di sana daripada ayah kepada kerajaan. Dekat ayah kepada anak kadang-kadang sama-sama memerintah. Gelaran raja ialah Mizia. Sebagai gelar raja-raja Sabak ialah Mikrok. Henry Mears berpendapat boleh jadi seluruh tanah Arab sebelah selatan itu di bawah kerajaan Mu'iniyah dahulu. Oleh kerana terlalu banyak bekas-bekas di mana-mana yang menunjukkan bahawa memang ada satu kerajaan Arab purbakala yang bernama Mu'iniyah dan banyak pula yang datang menyelidiknya, maka tidaklah terdapat riwayat lain. Riwayat yang lain yang sanggup menolong menyusun pangkal dan hujungnya, mulai naik dan mulai jatuhnya. Cuma di dalam bekas-bekas yang terdapat oleh Glazer, secara ringkas saja dinyatakan bahawasanya kerajaan Mu'iniyah
itu digantikan oleh Sabaiyah serta dikalahkannya. Akhir-akhir, kerajaan Mu'iniyah itu masih tersebut di dalam kurung kedua sebelum Masihi. Dan ketika itu kerajaan Sabaiyah telah ada. Bahasa Mu'iniyah itu hampir sama dengan bahasa Sabaiyah. Hurufnya boleh dikatakan satu saja. Cuma berbeza tentang domir untuk menunjukkan seorang laki-laki yang raib, yakni dia. Di dalam bahasa Mu'iniyah disebut huruf sin. Padahal di dalam bahasa Sabak, Babil dan Habsyi, pendeknya bangsa Sa'am, seluruhnya ialah huruf ha, yang sampai sekarang terpakai juga di dalam bahasa Arab. Bekas-bekas peninggalan lama itu menunjukkan pula bahawa kerajaan Mu'iniyah itu bukanlah kerajaan penakluk. Kerajaan yang suka berperang tetapi suka berniaga dengan negeri-negeri yang lain. Sehingga banyak perhubungannya di dalam perniagaan dengan negeri-negeri yang maju pada masa itu. Itulah kerajaan Mu'iniyah. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.